Bekas Menteri Besar Johor, Dato' Osman Sofian meninggal dunia di rumah anaknya di Damansara, Kuala Lumpur pukul 11.45 malam tadi. Perkara itu disahkan abangnya, Dato' Aziz Sofian. Pada 13 Oktober lepas, Dato' Osman, 69 tahun, yang juga adun kempas dan ketua bahagian bersatu Air Hitam, dilaporkan dimasukkan ke Hospital Pakar KPJ Johor selepas diserang strok ringan, dan pada November lalu beliau dilaporkan dirawat di Hospital Pengajar Universiti Putra Malaysia, HPUPM Selangor. Dato' Osman dilantik Menteri Besar Johor ke-16 selepas pilihan raya umum pada 2018. Beliau merupakan Menteri Besar bagi tempoh 12 Mei 2018 sehingga 8 April 2019.